Pribadi Muslim ni apa? Pribadi Muslim ialah orang yang berakhlak seperti akhlak Rasulullah. Pribadi Muslim ni apa? Pribadi Muslim ialah orang yang berakhlak mulia. Pribadi Muslim ni apa? Pribadi Muslim ialah orang yang tenang melihat pribadinya sendiri. Dia faham? Dia tengok diri dia, dia tenang. Ni kita tengok diri kita pun sabut. Kalau kita tengok diri kita sabut, orang tengok diri kita jauh 1000 kali sabut. Mai dah muka sabut. Sebab dia pun sabut, orang tengok apa muka dia sabut tu ni ya. Aku yang pernah sabut-sabut tengok muka dia, lagi ku sabut. Rasa orang tu tak berpribadi dengan pribadi Muslim. Jadi anak sekalian, jadi bila mana kita faham konsep usrah tu, usrah ni bercakap tentang apa? Tentang macam mana nak bagi jadi baik. Faham? Macam mana kita nak bagi kita jadi baik? Betullah dalam usrah. Bukan perlu tengok luar pun, diri kita sendiri. Kita cakap tentang hal kita. Cakap dengan dua abang orang pula, aku macam ni, aku cerita ni aku, tak payahlah. Kita cakap hal kita, kita tahu kita tak baik tak malah, kita cakap maudhu' tu lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selalunya bila kita cakap maudhu' tu, orang kan berasa, dia ni macam kata kat aku. Ini macam kata kat aku. Sebenarnya, lepas tu semua, panggil apa? Satu kelaku. Faham tak? Jadi sebab itu, masalah saya nak, guru Ustaz Pak Suyuk, dia sebut, kalau ham ngajak, kata dia, masalah saya nak, ham baca dekat mereka, ham ngajak ham. Ham baca dekat mereka, tapi ham ngajak diri ham sendiri. Ini pesan para ulama kat kita. Disebut je sebab itu, masalah saya nak Muhammad, maka kita ni, dengan Rasulullah ni, kita kena belajar akhlak Nabi macam mana, sebab kita nak ambil, kita nak aplikasi kat kita. Nak buat bagi kita macam Rasulullah. Sampai kita ni luar ni, orang dah kata kita ni Nabi. Jangan salah faham pula tu. Jangan ambil tentu, ya ambil tentu lingkup Ustaz. Makna masalah Sayyidina Muhammad, diri kita ni Rasulullah dah. Makan cara Rasulullah, jalan cara Rasulullah, tidur cara Rasulullah, bergaul dengan jiran macam Rasulullah, berakhlak mulia dengan guru macam Rasulullah. Semua kita tu dah Rasulullah. Dia panggil luar kita ni ialah Ahmadi. Ahmadi, kita ke Ahmadan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, salli ala Sayyidina Muhammad. Maka duk pimai tu amaran ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, memberi satu amaran pada kita. Maudhu' yang kita cakap ni ialah maudhu' yang serius. Faham tak? Yang kita cakap ni maudhu' yang serius. Kita ni mengaji banyak, akhlak tak apa banyak. Mengaji ni tak banyak, tak apa. Akhlak tu kena lebih banyak. Ilmu tu demai. Tapi kalau kita tu mengaji banyak, akhlak tak ada, lama-lama ilmu hilang. Sebab tu orang ulama mempermisalkan dia macam ni. Nak buat cucuk, soalan Sayyidina Muhammad, nak buat cucuk kan? Tepung, campur garam. Tepung tu akhlak, garam tu ilmu. Faham tak? Kalau kita buh garam banyak, tepung sikit jadi apa? Boleh makan cucuk? Tak boleh kan? Tapi kalau soalan Sayyidina Muhammad, tepung banyak, garam pun sikit, secukup rasa, baru jadi kita. Tu ya model dia. Soalan Sayyidina Muhammad. Tu ya cerita dia. Subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad. Akhlak ni, kalau pelajar ni yang paling penting akhlaknya dengan guru dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada satu orang, satu ni cerita ni masyhur di kalangan orang mengaji Matan Mahmud. Di antara guru mulia yang mengajak mahat dulu ialah Ustaz Ni'mat. Ustaz Ni'mat ni cengih. Dia tak boleh tengok budak tak pakai kepiah, dia pergi penampak. Budak Matan Mahmud ni malas pakai kepiah. Sebab rasa lekeh. Kepiah pakai kepiah songkok tu,
kalau balik naik bas, buang kepiah. Malu orang kata ngaji Matak Mahmud. Alhamdulillah, Sayyidina Muhammad. Dalam kelas, kepiah ni suka buang tak atas meja. Sayyidina Muhammad marah. Kalau dia lalu, dia tengok masalah Sayyidina Muhammad, dia tengok pelajar yang tak pakai kepiah, dia masuk tampak. Orang cukup berhati-hati. Hari itu Ustaz Ni'mat telefon satu orang kawan dia. Kawan dia ni ada anak seorang, Majid Matak Mahmud. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ustaz Ni'mat telefon, nak cakap dengan kawan ni, Ustaz apa tak tahu. Anak kawan dia pergi angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ni siapa? Ustaz Ni'mat ni. Ustaz kah? Nanti Ustaz. Pergi ambil kepiah dulu. Buah tak kepiah. Buah tak kepala. Pergi ambil kepiah dulu. Buah tak kepala. Ya Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Ya Ustaz. Kamu faham tak? Faham tak? Yang pertama, mungkin akhlak dia bertaratun. Ustaz ni jaga kepiah. Nanti Ustaz aku nak cakap. Ambil kepiah tak? Ni betul dia panggil. Kalau betul ni apa? Betul ni panggil bullah. Makna apa bullah? Bulah ni mana betul. Betul ni sifat ahli syurga. Siapa-siapa dia betul, dia masuk syurga. Siapa-siapa duduk kona-kona macam tu, gelang-gelang-gelang, tak boleh masuk syurga. Kita kena betul. Imam Ahmad punya betul, tak pernah makan buah temikai. Sebab tak tahu Nabi makan macam mana. Punya betul. Kita tak pernah perisi. Lapak makan lah. Imam Ahmad tak pernah makan buah temikai. Sebab tak pernah tahu Nabi makan macam mana. Sehingga dia duduk cari, dia jumpa. Oh, macam tu Nabi makan buah temikai. Temikai ni, cara makan cara Rasulullah SAW, Muhammad, bila kita potong dia tu, potong temikai, kita potong tengah. Bila kita potong tengah, kita makan daripada kanan ke kiri. Lepas tu kalih pula. Faham tak? Kalih pula penuh, makan kanan ke kiri lagi. Tak ada faham. Kena beli buah temikai. Ramai. Faham tak? Faham tak? Ada hangguk, ada dak. Pulang lagi sekali. Buah temikai. Buah temikai. Satu buah temikai tu. Buah temikai kita potong lah tu. Potong tengah. Potong tengah. Bila potong tengah, jadi ambil hak belah ni tu. Kanan ke kiri. Lepas tu hak ni. Hak ni kena kalih kot tu. Faham? Baru boleh makan kanan ke kiri. Baru dia makan. Begitu cara makan mikir cara Rasulullah. Pernah buat tak? Tak pernah pun Ustaz, tak fikir pula macam tu. Lepas tu makan buah mikir, lepas ni kena macam tu. Barulah berhenti sama Abdul Rasul. Kalau selama Ustaz kali ni kamu lupa semua, ingat buah mikir sudah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cuma buah mikir ni, jangan makan di belakang. Dia makan di awal. Barulah sunnah. Sebab buah demikian ni dia panas. Jadi bila mana dia masuk dulu, jadi dia bersedia untuk menerima Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jadi makanan-makanan yang lain. Dia jadi penghadam yang baik untuk diri kita. InsyaAllah. Boleh cakap tu? Fahamlah. Daripada awal sampai habis ingat tak? Tak apa ingat. Buah demikian.